Station berikutnya, Taman Perindustrian Puchong. Next station, Taman Perindustrian Puchong. Thank you.
Berikutnya, Puchong Prima. Next station, Puchong Prima. Kepada para penumpang, jika laporkan kepada polis laduan atau pegawai stesen kami, sekiranya anda mengalami gangguan seksual di dalam train atau musik, anda juga boleh berikan yang seksual atau Almost there.